A'udzubillah samil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, pada pagi ini kita dapat menyambung kembali perbincangan kita yang telah insya-Allah kita semalam kita telah sampai kepada ayat 22 kan, blok yang sebelum daripada blok seterusnya 23 hingga 28 kan. Semalam alhamdulillah kita telah melalui satu deskripsi yang ataupun penceritaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang amat detail dan juga yang menjelaskan tentang sambutan besar-besaran kepada yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai al-abrar ini kan, orang-orang yang benar-benar memenuhi hak-hak mereka-mereka yang berhubung dengan mereka kan, dengan al-abrar ini, sama ada hak Allah Subhanahu Wa Taala ataupun hak manusia lain kan. Mereka inilah al-abrar yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Lail yang kita baca hari itu. Waman a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna. Mereka membenarkan al-husna. Al-husna ni adalah janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim. Inilah contoh al-husna yang kita baca semalam kan. Wasaddaqa bil husna, orang-orang yang sebegini kan, al-abrar ini, mereka membenarkan penceritaan Allah Subhanahu Wa Taala ini dalam Al-Quranul Karim sebagai kisah yang benar-benar mengesankan mereka kan. Jadi ini adalah apa yang kita hendak, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan kesan ini kepada jiwa kita. Kalau tidak, maka kita kena angkat tangan berdoa banyak-banyak kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan, di ketika-ketika bersendirian dan juga ketika-ketika malam kan. Kita baca dalam surah Al-Muddathir, Muzammil kan, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut kan, surah Al-Muzammil, qumil laila illa qalilan kan, bangun malam, nisfahu aw inqus minhu qalila kan, au zid alaihi, ataupun tambah sikit lagi kan, bangun pertengahan malam. Apa yang kita nak buat? Maka ini adalah salah satu perkara yang kita nak benar-benar mengangkat tangan kepada Allah SWT. Sebab bila kita membaca, bila kita mengkaji, menjadi mereka yang mendekati, belajar kan, Al-Quran Al-Karim, mengkaji ayat-ayat Allah SWT ni untuk kita fahami dan untuk kita hayati dalam kehidupan kita, kita mengharapkan kan, ataupun kita mewajibkan kepada diri kita supaya adanya perubahan kan, dalam diri kita. Ini adalah kesan. Kalau tidak, mendekati, mempelajari Al-Quran Al-Karim ini, dia akan berlalu sebagai satu episod yang biasa dilalui oleh orang-orang yang manusia-manusia yang melalui dia, tapi tidak mengubah apa-apa pada dalam kehidupan mereka kan. So ini adalah cabaran untuk kita kan? Dan ayat yang kita baca semalam,
sudut tatbiqnya, sudut pelaksanaannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala kan, yang disebut Allah Subhanahu Wa Taala yang kita baca itu kan, maka ni adalah orang-orang yang faman a'ta wattaqa kan, orang yang taat wattaqa dan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan, wa faman a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, dan mereka membenarkan berita-berita baik, janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana itu semalam adalah cerita yang kita telah lalui, sebahagian daripada wasaddaqa bil husna ni kan, janji-janji yang baik ni kan. Dan janji yang baik ini dia tidak ada makna untuk dibaca, didetailkan. Kalau Allah SWT mendetailkan ni, dia tidak ada makna, kecuali dia sepatutnya insya-Allah memberi kesan kepada keyakinan dan harapan kan, ataupun cita-cita kan. Amal kan, amal ni cita-cita kan, amal kan, amal kan, cita-cita yang diletakkan dalam pemikiran orang-orang yang beriman supaya mereka dapat sampai kepada apa yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala ni kan. So ini adalah hasil yang kita inginkan daripada apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan, secara detail kan. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala letakkan, campakkan keyakinan ini ke dalam hati kita kan, dan menjadikan dia sebagai apa yang kita cita-citakan, seperti mana kita baca dalam kisah para sahabat kan, riwayat-riwayat yang menceritakan bagaimana mereka menjadi ada generasi yang wasaddaqa bil husna ni kan, membenarkan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan ini kan. Ada sahabat yang sebelum peperangan kan, sebab peperangan ni kemuncak kan, detik-detik di mana manusia akan berkemungkinannya pergi keluar daripada rumah mereka, kemudian tak balik-balik dah kan, mereka akan meninggalkan kehidupan ini. Tapi dalam ketika mana mereka akan mengorbankan diri mereka kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kita baca riwayat-riwayat yang menceritakan ada sahabat yang kan, yang makan sebelum peperangan ni, makan tamar kan, dia rasa terlalu lambat kan, dan apa yang dia kata adalah ni terlalu lambat nak habiskan tamar ni, maka dia letak kan, dia kerana dia telah tercium bau syurga, dia kata kan, ataupun seolah-olahnya apa wasaddaqa bil husna ni yang Allah cerita ni, yang disebut dalam surah Al-Lail yang kita baca tu, telah berada di hadapan mata mereka kan, dalam keyakinan mereka, dalam pemikiran mereka, sebagai perkara yang amat jelas pada mereka kan, menjadi sebahagian daripada keyakinan. Ini adalah apa yang kita doakan, mesti doakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala juga insya-Allah membuka jalan kepada kita untuk sampai kepada keadaan ini kan. Inilah gunanya kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang seperti ini kan. Ini insya-Allah ayat-ayat yang macam ni juga ialah ayat-ayat mutasyabihat yang kita telah sebut, dan Allah Subhanahu Wa Taala kata kan, walladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, mereka tahu ini adalah perkara yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang yang kafir, walladzina kafaru fayaquluna madza arada Allah bihadza mathala yudhillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira, mereka akan bertanya kan, mengapa Allah Subhanahu Wa Taala, madza arada Allah bihadza mathala, apa yang Allah hendak sebenarnya dengan cerita benda-benda ni kan, cerita tentang sutra, pakaian sutra, gelang-gelang di dalam syurga dan sebagainya kan, air minum yang di wine kita katakan, ataupun khamar yang ditambah lagi dengan perisa-perisa yang
hebat ni ada 3 peristiwa yang disebut oleh Allah SWT dalam ayat-ayat yang kita baca semalam kan. Kafura dan zanjabil, tasnim, yang merupakan mata air yang akan dicampurkan ke dalam minuman khamar yang Allah SWT berikan kepada mereka yang masuk ke dalam syurga Allah SWT. Kenapa nak cerita benda ni? Orang-orang yang kafir ni akan mempersoalkan benda ni kan. Jadi ini semua adalah apa sahaja yang datang daripada Al-Quran ni akan menjadi persoalan mereka kan? Dan dia menimbulkan kepada Rasulullah SAW tekanan juga kan, ya, seperti yang kita baca dulu kan. Untuk orang mukmin ni tak ada masalah apa-apa kan, tapi untuk orang-orang yang engkar kan, kafir kan, ini adalah perkara-perkara yang menjadi bahan untuk mereka memomok-momokkan Rasulullah SAW pula kan, ayat-ayat mutasyabihat macam ni kan. Begitu juga ayat ancaman-ancaman kepada mereka juga menjadikan mereka ni menimbulkan sikap yang menentang mereka ni kan. Dan ini adalah satu keadaan yang menekan pada Rasulullah SAW kan. Sebab itu Allah SWT kan, kita sebut di dalam surah-surah yang kita baca, surah-surah yang menceritakan tentang ni, yang banyak berisi ayat-ayat macam ni kan, mutasyabihat kan, perkara yang ghaib yang tidak dapat dijelaskan dengan perkataan-perkataan yang biasa dalam yang sama maknanya di dalam apa yang difahami oleh manusia kan. Kalau Allah kata khamr ni disebut dalam Al-Quran kan, dalam syurga, orang yang masuk dalam syurga ni akan minum khamr, sedangkan khamr ini diharamkan di dunia kan. Innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan kan. Khamar ni apa yang memabukkan, apa saja yang memabukkan, semua diharamkan Allah SWT. Tapi dalam syurga, khamar ini adalah minuman yang Allah SWT ketengahkan. Ini semua ayat-ayat mutasyabihat yang kita telah bincang dulu kan. Ayat mutasyabihat ni apa dia? Jadi ayat-ayat macam inilah yang turun kan, yang memerlukan. Dan seperti dalam surah-surah ni, bila banyak ayat-ayat macam ni turun, dia adalah sebahagian daripada tekanan yang menjadi sebab mereka menyerang ataupun menjadi bahan untuk mereka mempersoalkan Al-Quran Al-Karim ni kan? Tapi Allah SWT menjawab dia kan? Seperti dalam surah-surah ni kita kata ada satu bahagian surah-surah yang kita telah lalui, beberapa surah yang terutamanya yang lepas yang kita lalui, ada satu bahagian yang Allah SWT akan kembali untuk menjelaskan kepada mereka, mempertahankan Rasul baginda kan. Sebab Allah SWT yang akan menjawab bagi pihak Rasul ni kan. Rasul tugasnya menyampaikan, kamilah yang akan menurunkan ataupun menangani persoalan ini, dan kamu hanya perlu bersabar kan. Allah SWT akan menangani masalah ni kan. Dan inilah cara Allah SWT menangani dia. Allah SWT menjawab ini di dalam Al-Quran. Dan bila ayat ni turun, Rasul sampaikan balik kepada orang-orang kafir ni, dan mereka ni menjadi satu serangan balik kepada mereka kan. Sebab ayat-ayat ni adalah ayat-ayat yang bahasanya hebat, yang tidak pernah didengar kan. Dan juga siapa yang mendengar ayat-ayat ni, dia akan terkesan kan. Sebab itu orang kafir Quraisy ni, para pemuka Quraisy, al-malak Quraisy ni, mereka amat takut kalau orang dengar ayat-ayat Al-Quran ni kan. Siapa yang masuk ke Mekah kan, cari Muhammad kan, mereka akan peringatkan, nanti bila kamu jumpa dia, tutup telinga kamu kan, sebab kamu takut kamu akan disihirkan oleh Muhammad SAW dengan bacaan Al-Quran ni kan. Jadi ini adalah Allah SWT sendiri yang mengambil isu ni di tangan dia bagi pihak Rasul dia. Jadi Rasulullah SAW Allah kata bersabar, akan sampai masa dia Allah SWT akan bertindak terhadap mereka ni, dan kami yang akan menangani masalah ni dan bagi pihak Rasulullah SAW sendiri kan. Jadi dalam ayat 23, blok 23 dan 28 ni kan,
juga kan Allah SWT mengarahkan Rasul supaya bersabar dan tidak pedulikan tuntutan kufar ini kan, dan juga pelecehan mereka terhadap ayat-ayat Allah SWT kan. Jadi Rasulullah SAW dan juga orang mukmin kan, diarahkan oleh Allah SWT, diingatkan oleh Allah SWT supaya meletakkan, membina sepenuh kepercayaan kepada Allah yang telah menurunkan Al-Quran kepadanya, terhadap isinya dan juga terhadap kemampuan, kekuasaan, kan, keperkasaan Allah SWT untuk menangani isu ini dengan cara yang Allah SWT sendiri maha mengetahuinya kan. Jadi Allah pasti akan membantu Rasul ni dalam setiap permasalahan yang akan menimpa dia kan. Jadi Allah kata inna a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'an tanzila. Sesungguhnya inna nahnu nazzalna, kamilah yang akan menurunkan kan, 'alaikal Qur'an, ke atas kamu Al-Quran ini kan. Tanzila ni maknanya secara sedikit demi sedikit, secara beransur-ansur kan. Nazzalna ni kan, kamilah akan turunkan kan, kita baca dalam inna anzalnahu fi lailatul qadr kan, kami turunkan. Anzalna ni maknanya kan, turun sekali terus kan, sebab inna anzalna kan, Allah turunkan di malam Lailatul Qadar tu. Sebab itu ulama-ulama cuba nak memahamkan kenapa Allah kata turun sekali kan. Tapi nazzalna ni turun sikit tanzila kan. Tanzila ni dia maf'ul, apa dia kata, maf'ul, isim maf'ul kan, yang menjelaskan tentang penurunan tu dengan dalam bentuk yang tertentu kan. Tanzila ni merujuk kepada cara penurunan Al-Quran, nazzalna tu kan. Jadi penurunan ini adalah sedikit demi sedikit. Tapi kalau macam surah inna anzalnahu fi lailatul qadr, kami telah turun sekali. Kenapa Allah kata itu? Sebab ada yang menjelaskan maknanya ini daripada apa yang dijelaskan oleh sahabat kan. Allah turunkan pada malam Lailatul Qadar ni sebenarnya daripada Lauh Mahfuz ni kepada sama dunia ni kan, kepada langit dunia ni sekaligus. Kemudian daripada langit dunia ini Allah turunkan sedikit demi sedikit kepada Rasul ni kan. Ini adalah tapi yang kita telah bincang dulu. Maknanya Allah kemudian memastikan, Allah lah yang memastikan bahawa apa saja yang sampai ke bawah ni, yang dibawa melalui Rasul yang mulia Jibril alaihissalam, isi dia pasti akan sama dengan apa yang ada di Lauh Mahfuz ni kan. Semua walaupun turun beransur-ansur dan susunan semua tu akan disusun berdasarkan apa yang ada di Lauh Mahfuz. Ini adalah jaminan yang Allah bagi dalam ayat-ayat yang kita baca sebelum ni kan. Jadi Allah kata inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'an tanzila. Kami akan turunkan ayat-ayat Al-Quran ini kepada kamu dalam keadaan beransur-ansur dan dalam keadaan yang elaborate kan, dalam keadaan yang jelas, dijelaskan kan. Yang kita telah baca dalam ayat sebelum ni kan. Allah SWT lah yang akan bagi penjelasan kepada perkara yang tak jelas kan. Jadi ini ayat ni menekankan seperti penekanan ayat 3 kan, surah Al-Qiyamah yang kita baca sebelum ni, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih kan. Kesan dia adalah apabila nasib mereka yang kafir telah ditetapkan, Rasul hanya perlu menanti kerana dia pasti akan sampai kan. Apa yang Allah SWT janji itu kepada mereka ni pasti akan sampai. Jadi kamu tak perlu tergesa-gesa kan. Allah yang akan turunkan dia kan, kan? Secara nazzalna, secara beransur-ansur. Tanzila ni juga sebenarnya dia menekankan kan, tentang isi kan. Dia isi maf'ul kita tadi. Tanzila merujuk kepada apa yang diturunkan tu kan, menjelaskan kebenaran, keseluruhan isi dia kan, yang pasti akan Allah SWT akan laksanakan dia kan.
dan dia bukan satu yang akan berlalu begitu saja dan akan dilupakan, kan? Maknanya bila Allah kata kami akan bertindak terhadap mereka ni, kan? Sebab itu Allah kata kamilah yang menurunkan Al-Quran ni, dan setiap apa yang kami turun tu, kan, pasti akan dilaksanakan oleh Allah SWT. Dia tidak akan turun begitu saja dan dilupakan, kan? Maknanya ayat yang, sebab Allah SWT suruh Rasulullah SAW jelaskan ancaman, kan, warning kepada orang-orang kafir ini, kan, bahawa Allah pasti akan datang azab Allah SWT kepada mereka yang mendustakan hari pembalasan, kan? Jadi Allah SWT, kami yang turunkan ni, kan, dan kami turunkan dia beransur-ansur. Jadi Al-Quran ini adalah yang kami turun kepada kamu ni tanzila, dengan penekanan, kan, menjelaskan bahawa seluruh isi dia adalah benar belaka dan pasti akan dilaksanakan, kan? So kamu jangan rasa tertekan, dan kamu jangan rasa risau dengan apa yang Allah SWT telah turunkan ni, kan? Jadi dengan ini Rasulullah SAW dia akan merasa sentiasa didokong oleh Allah SWT di belakang ni, kan? Fasbir li hukmi rabbik, kan? Maka bersabarlah, kan? Bersabarlah. Dia bila digunakan dengan li hukmi kat sini, kan, dia membawa maksud tunggulah, sabar kepada sesuatu, kan? Sebab sebelum ni kita ada jumpa juga fasbir, kan, tanpa li, kan? Tapi bila li, fasbir, tunggulah kepada sesuatu, maksud, kan, tunggukan apa? Tunggulah apa yang dijanjikan Allah SWT. Sebab dalam Al-Quran Allah katakan tadi, kan, nahnu nazzalna alaikal Quran tanzila, kami pasti akan, kan, kami turunkan Al-Quran ni, kamilah yang turunkan Al-Quran ni kepada kamu, dan pasti akan terlaksana apa yang kami telah turunkan di dalam Al-Quran ini, kan? Itu makna tanzila yang ditekankan tadi, kan? Nazzalna tu menceritakan tentang sifat dia yang beransur-ansur, kan? Tapi pasti isi dia tu pasti akan dilaksanakan. Sebab itu apa yang kamu kena buat ialah fasbir li hukmi rabbik, tunggu pelaksanaan dia, kan? Tunggu pelaksanaan hukum yang Allah SWT, kan, ini judgment ataupun hukum yang Allah SWT telah tetapkan ini pasti akan sampai, kan? Wala tuti' minhum athiman aw kafura. La tuti' ni asal dia daripada perkataan ta'ah, kan, patuh, kan? Tapi juga dia juga membawa makna, kan, dari segi di sini jangan kamu hiraukan, kan? Jangan hiraukan, la tuti' minhum athiman, kan? Jangan kamu hiraukan daripada kalangan mereka ni athiman, orang-orang yang berdosa, nanti kita akan terangkan, au kafura, ataupun orang-orang yang kufur, yang ingkar, kan? Jadi kalau kita ingat dalam ayat 3 surah ni, kan, Allah kata inna hadainahus sabil imma syakiran wa imma kafura, kan? Kami telah beri petunjuk, hadainahus sabil, jalan kepada, kan, imma syakiran, kan, sama ada dia yang menerima ni syakiran, bersyukur, wa imma kafura, ataupun dia menentang, kan, menolak, kan, ingkar, degil, kan? Jadi di sini Allah kata athiman au kafura. Dua-dua ni, athiman dengan kafura ni, kan, seperti mana yang ayat ketiga tu Allah kata syakiran wa imma kafura. Syakiran ni adalah lawan kepada kafura, kan? Begitu juga syakiran ni juga adalah lawan kepada athiman, kan? Dua-dua ni, athiman dengan kafura ni adalah lawan kepada syakiran. Sebab Allah sebut kat sini athiman au kafura, kan? Orang yang berdosa ataupun kafir. Jadi kedua ni
Kan kita rujuk ayat ketiga, Allah kata Allah bagi dua petunjuk jalan, kan? Hadainahus sabil, bagi jalan kepada mereka, sama ada imma syakiran, dia bersyukur terima dengan baik, au kafura, ataupun dia ingkar kepada dia, kan? Jadi ithman dan kafura ni, kan, dia dua-dua ni adalah berkaitan dengan masalah mengambil hak orang lain, kan? Jadi dia merujuk kepada, kan, sifat tamak, bakhil, keras hati dan sebagainya yang telah di-elaborate dalam ayat-ayat sebelum ni, kan. Orang-orang yang tidak beriman kepada hari pembalasan ni, kan, mereka ni adalah orang-orang yang, kan, bawa sifat-sifat ni, kan. Sifat-sifat sombong, dia tamak, bakhil, tak mau gunakan harta, infakkan harta dia kepada orang lain dan sebagainya, kan, yang Allah SWT telah sebut di dalam ayat yang kita baca sebelum ni, kan. Jadi Allah kata jangan ikut orang-orang yang ni, yang berdosa ni. Dan juga athiman au kafura. Dua-dua ni, athiman au kafura ni, kan, dua-dua merujuk kepada masalah mengambil hak orang lain, kan. Kafura ni mengambil hak Allah Subhanahu Wa Taala. Athiman ni, dosa dalam athiman ni, dia adalah mengambil hak manusia lain, kan, yang tak mau bagi tolong orang miskin, tak mau mengherdik anak yatim ke dan sebagainya. Itu adalah athiman. Athiman atau ithman, kan, dosa yang dalam konteks, kan, dalam skop dia mengambil hak orang lain. Kalau kafura ni pula, kan, keingkaran dosa juga, kan, tapi yang ni adalah mengambil hak Allah Subhanahu Wa Taala. So dua-dua ni adalah dari konteks itu. Dua-dua ni lawan kepada syakura. Syakura ni adalah menerima apa yang Allah Subhanahu Wa Taala, kan, bersyukur dan juga menerima apa yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan, yakin dan bertindak sesuai dengan tuntutan dia, kan. Dan inilah sifat-sifat yang kalau kita baca dalam yang ada kepada pemuka-pemuka Quraisy ni, kan, kepada mereka-mereka yang berhadapan dengan Rasulullah SAW ni, Abu Lahab, Abu Jahal ataupun Abul Hakam, kan, nama dia Abul Hakam, Rasulullah panggil dia Abu Jahal, kan. Inilah sifat-sifat mereka yang kita baca dulu dalam surah Al-Qalam, kan. Allah SWT senaraikan beberapa sifat mereka ni, kan, yang telah menjadi peribadi mereka. Dalam surah Al-Qalam juga Allah kata wala tuti' kull halafin mahin, kan, fala tuti'il mukadzibin. Kamu jangan ikut orang-orang yang, jangan ikut, dan juga makna dia juga jangan hirau, kan, orang-orang yang mukadzibin, kan, yang mendustakan hari pembalasan ni, kan. Wala tuti' kull halafin mahin, dan jangan hirau, jangan ikut mereka ni, kan, kull halafin mahin, orang yang suka bersumpah, kan. Itu yang dalam kita sebut di dalam yang Allah sebut dalam surah Al-Qalam dulu, kan. Jadi ini adalah merujuk kepada mereka yang dengan sifat-sifat ni, kan. La tuti' minhum athiman au kafura, dengan suruhan yang sama, kan. Jangan hiraukan dan jangan ikut mereka ni, kan, atas tekanan yang mereka bagi kepada kamu ni. Biarkan mereka, kerana mereka ni Allah SWT, kan, mereka ni dipenuhi dengan sifat tamak dan haloba dengan tarikan dunia, dan menyebabkan mereka ni bersifat sombong dan ego dengan kamu, kan. Sebab semua nilai mereka adalah nilai dunia ni, kan. Yang tinggi adalah juga orang yang ada banyak dunia, kan, banyak harta dan sebagainya, anak-anak dan sebagainya, kan. Jadi sifat ini, sifat mereka yang tidak untung untuk diperdulikan dan tidak dapat diubati lagi, kan. Dalam surah-surah yang sebelum ni kita telah baca banyak, kan. Sebab itu Allah kata apa yang kamu kena buat adalah wadhkurisma rabbika bukratan wa asila. Untuk menghasilkan sabar ini, nak jadi sabar ni, Allah kata wadhkurisma rabbika bukratan wa asila. Banyakkan, kan, mengingati Allah SWT, kan, bersolat khususnya juga, kan, dengan mengingati nama-nama Allah SWT. Sebutlah, ingatlah nama-nama Allah SWT
bukratan wa asila, pagi dan juga di waktu petang, semua masa, kan? Perbanyakkan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kamu akan dapat bersabar terhadap apa yang mereka lontarkan kepada kamu ni, kan? Tugas kamu sampaikan, tak kira walaupun mereka mempersoalkan, memperlekehkan dia, kan? Sebab bila Rasulullah SAW balik daripada Mi'raj, kan? Inilah juga sikap yang mereka lontarkan kepada dia, kan? Tak logik, kan? Tak logik apa yang dia cerita ni. Semuanya adalah karut belaka, kan? Inilah yang Allah SWT nyatakan kepada Rasulnya, kan? Maka untuk menghadapi ni, untuk menjadi sabar kepada keadaan apa yang mereka lontarkan ni, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, sebutlah nama Tuhanmu banyak-banyak, kan? Pagi dan petang, malah semua masa, kan? Ini khususnya merujuk kepada solat, kan? Wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Ayat yang seterusnya, wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Ini tentang solat malam yang disebut dalam surah Muzammil, kan? Allah ulang balik, ingatkan balik kepada Rasulullah. Dan pada sebahagian malam, minal lail fasjud lahu, bersujudlah betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni dengan penuh makna, kan? Wasabbihu lailan tawila, dan bertasbihlah, sucikan Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Pada bahagian yang panjang. Tawila ni panjang, kan? Lailan tawila, malam yang panjang, kan? Sehingga lewat malam, kan? Sehingga seluruh malam ni Allah kata, gunakan ini untuk kamu mengingati Tuhanmu, dan inilah yang akan membina kekuatan untuk kamu menghadapi keadaan yang menekan ini, kan? Walaupun Allah SWT bagi jaminan begitu, tapi yang menghadapi ni dalam realiti di medan ini adalah Rasulullah SAW dalam field work, kan? Rasulullah yang menghadapi keadaan ini. Jadi tekanan itu kamu akan dapat hadapi dengan kembali kepada ingatan kami yang dulu, kan? Qumil laila illa qalilan, kan? Bangun malam, kan? Dan kemudian dalam surah Al-Mudaththir Allah kata, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, dan Tuhan kamu ni besarkan dia, kan? Ini adalah izkur isma rabbika bukratan wa asila, malam dan siang, dan besarkan nama Allah Subhanahu Wa Taala ni, kan? Supaya kamu bergantung kepada kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Inna haula'i yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Inilah yang Allah sebut tadi, kan? Athiman au kafura ni, sikap yang Allah SWT maksudkan athiman au kafura ni, menghasilkan orang yang macam ni, kan? Sesungguhnya mereka orang kafir ini, inna haula'i yuhibbuna al-ajilah, sangat cinta kepada al-ajilah ni, kan? Dulu kita dah baca dah ayat macam ni juga, kan? Sama, kan? Allah kata mereka ni suka kepada perkara yang segera, kan? Yuhibbuna al-ajilah wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, dan juga yadharuna, membelakangkan, kan? Membelakangkan, meninggalkan, wara'ahum, di belakang mereka, yawman thaqila, tentang hari yang berat ini, kan? Walaupun Allah cerita dengan berbagai bentuk ancaman yang menakutkan, kan? Mengerikan, berat sekali, kan? Yawman thaqila, kan? Dulu kita baca, kan? Allah sebut wa tadharuna al-akhirah, kan? Mereka membelakangkan al-akhirah, benda yang datang lambat, kan? Tapi mereka suka kepada, kan, al-ajilah, kan? Al-ajilah lawan dia al-akhirah ni, kan? Al-ajilah ni yang datang segera, kan? Ini diulang oleh Allah SWT dalam surah Al-Qiyamah, kita baca lah, kan, ayat. Tapi di sini Allah tekankan lagi, itulah masalah mereka, kan? Kerana mereka ni mencintai perkara yang segera ni, kan? Segera ni apa yang mereka dapat di dunia ni, kan? Dan tak mau meninggalkan dia untuk beringat-ingat tentang apa yang Allah SWT sebut yang akan datang kemudian, kan? Mereka tahu dan mereka setuju bahawa apa yang Allah SWT hujahkan dengan berbagai-bagai bukti dalam Al-Quran ini benar, kan? Tapi keyakinan itu tidak sampai terbentuk dalam diri mereka untuk mereka ada kekuatan menolak, kan, al-ajilah ni yang datang segera ni, untuk mendapatkan yang jauh tu, kan?
Ini adalah masalah dia, kan? Jadi Allah SWT kan kembali balik mengingatkan mereka, kan, nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, kan, wa idza syi'na baddalna amthalahum tabdila. Kami sajalah, nahnu khalaqnahum, yang telah mencipta mereka, kan, kamilah, kan, semata-mata kami, tidak ada sesiapa lagi yang mencipta mereka ni. Yang pada awalnya kamilah, kan, satu-satunya yang telah mencipta, khalaqnahum wa shaddadna asrahum, dan kami telah kuatkan, kan, syaddadna ni, kan, menguatkan sistem tubuh ni. Daging tu dikuatkan dengan tulang, ada otot lagi kat situ semua, kan. Kami yang telah menguatkan syaddadna asrahum, sendi-sendi, persendian tubuh mereka ni, kan. Wa idza syi'na baddalna amthalahum tablila, dan kalau kami mahu, kan, idza syi'na, kan, kami, kan, bila saja kami mahu untuk, kan, idza syi'na, kalau kami hendak, bila saja kami hendak, baddalna amthalahum, kami boleh gantikan mereka ni, kan, amthalahum, seperti mana mereka ni, kan, kepada bentuk yang asal mereka ni, kan. Jadi Allah boleh hidupkan balik mereka ni. Ini makna, kan, yang telah dipertegaskan dulu juga, kan. Kami yang cipta daripada awal dan kuatkan semua sendi-sendi yang mereka ada ni, kan. Jadi kalau kami nak hancurkan, untuk bina balik yang sekuat itu, kami mampu untuk badalna amsalahum, menggantikan dia sama seperti mana yang ada itu nanti, kan. Jadi ini adalah jawapan kepada penafian mereka yang paling kuat terhadap hari pembalasan ni, kan. Mampukah Allah membangkitkan kembali tubuh yang telah hancur ni? Ya, kan. Allah lah yang menciptakan kamu pertama kali dia, dan mampu untuk membinanya kembali setelah hancur dia, kan. Itu yang disyaddadna, kan. Jadi ini kita tengok blok yang seterusnya, kan. Yang terakhir ni Allah kata inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Dia ada dalam ayat Al-Quran yang di dalam notes tu, dia ada tertinggal, terpotong sikit, inna hadhihi tadhkirah, kan. Sungguh-sungguh ayat ini adalah peringatan. Maka barang siapa menghendaki, kan, dia sepatutnya mengambil jalan menuju kepada Tuhan dia, kan. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila, kan. Allah tidak ada apa-apa keuntungan, kan. Siapa yang tak, dia sendirilah yang kena buat keputusan ini, dan ambil peringatan, siapkan diri dia, kan, dan menuju jalan yang Allah SWT telah peringatkan ni, kan. Ini bukan untuk kepentingan siapa-siapa, tapi untuk mereka. Sebab itu Allah kata faman syaa'a ittakhadha ila rabbih, siapa yang nak mengambil jalan kepada Tuhan dia ni sabila, maka dia ambil lah. Tak ada siapa yang paksa dia, dan tidak ada siapa yang walaupun tak paksa tapi diperingatkan, diberi amaran, kan, mereka akan diseksa, kan. Keputusan untuk menerima dan menyediakan jalan menuju kepada Tuhan mereka adalah bergantung kepada diri mereka sendiri, nak ikut atau tidak, kan. Yang diberi pilihan dan akan dipertanggungjawabkan dengan pilihan mereka ni, kan. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah innallaha kana aliman hakima. Tapi kamu tidak akan mampu, kan, ataupun tidak akan ada keinginan untuk mengambil jalan ini, kan, kecuali apabila Allah SWT menghendaki kamu melalui jalan itu. Sebab ini adalah hukum Allah SWT, kita sebut tu, kan. Bila Allah kata macam ni, maknanya Allah SWT akan memberi keinginan itu kepada siapa yang dia inginkan, kerana dia mengetahui siapa yang ada persediaan dalam hati dia memang hendak menuju jalan itu, kan, ataupun siapa yang memang tak mau mengambil keputusan untuk tak mau melalui jalan itu, kan. So ini adalah banyak dalam riwayat menceritakan kata-kata pemuka-pemuka Quraisy ni. Ada yang kata, aku tidak akan buat ni walaupun sampai aku mati, kan. Maknanya dia telah ambil keputusan tidak akan ikut, dan aku akan menentang Muhammad ni, kan, walaupun dia tahu kebenaran, kan. Ini adalah orang yang Allah SWT kata
dan kamu wa ma tasyauna illa an yasha Allah, kan, kamu tidak akan mampu untuk melaksanakan ni, tidak akan ada keinginan, kan. Sebab Allah tadi kata siapa yang tak, kan, faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila, kan, faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila, siapa yang tak, maka dia boleh ambil jalan ni, nak ikut jalan ni, kan. Tapi Allah kata yang akan wa ma tasyaun, yang akan bagi kehendak ni Allah SWT sendiri. Allah tak bagi dia kepada siapa yang Allah hendak. Allah hendak, Allah bagi kepada siapa yang berkehendak ni, kan, kehendak itu, kan. Jadi sesungguhnya innallaha kana aliman hakima, Allah Maha bijaksana lagi Maha mengetahui. Allah tahu kepada siapa yang dia nak bagi dan siapa yang dia tidak mau bagi, kerana apa yang ada dalam hati mereka dan persediaan diri mereka ni, kan. Sebab itulah Allah kata innallaha kana aliman hakima, kan. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih, dia akan masukkan siapa pun yang dia kehendaki, kan, di dalam rahmatnya. Wadh-dhalimina a'adda lahum 'adzaban alima, sedangkan bagi orang yang zalim disediakan untuk mereka azab yang amat pedih, kan. Begitulah kan, habis penghujung surah yang Al-Insan yang selalu kita baca ni sebenarnya, kan. Selalu di Malaysia ni selalu baca hari Jumaat, kan. Rasulullah ada baca, kan, surah ni pada ketika itu dalam solat hari Jumaat, kan, pagi ni. Ada riwayat, tapi juga dia baca surah lain, kan. Tapi ini salah satu surah yang Rasulullah baca. Jadi insya-Allah moga-moga kita akan menghayati dia dan mendapat manfaat daripada apa yang kita baca ni dalam bentuk yang praktikal ni, kan, insya-Allah. Dan dia akan memberi kesan kepada kesan yang sepatutnya daripada Al-Quran ni kepada kehidupan kita, dan juga penuntut Al-Quran ni, kan, mereka yang mendekati dan cuba memahami Al-Quran Karim ni, kan. InsyaAllah kita sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Satu lagi, lepas Zuhur, kan, insyaAllah kita akan bagi sikit masa untuk bincang ayat-ayat yang berkaitan dengan Ramadan ni, kan, sikit, kan, daripada surah mungkin dalam 30 minit tu, untuk kita memahami ataupun mendekati bagaimana Al-Quran Karim menceritakan tentang bulan Ramadan ni, puasa yang insya-Allah moga-moga Allah panjangkan umur kita. Malam ni kita akan mulakan perjalanan kita dalam bulan Ramadan ni, insya-Allah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.